Assalamualaikum dan selamat malam. Malam ni cikgu akan buat tunjukkan cara bagaimana kamu boleh jawab soalan praktiskan diri 90.2B matematik tingkatan 4. Ini adalah topik 9. Apa nama tajuk dia? Adalah kebarangkalian. Okey, jadi ini kebarangkalian yang di mana peristiwa bergabung. Okey, jadi ada dua. Jadi untuk soalan nombor 1, kita baca soalan dia. Dua biji dadu dadu adil dilambung. Okey, jadi kenapa dadu adil? Dadu tu maknanya bila kamu melambung boleh jadi 3, boleh jadi 4. Okey, bukan dadu macam cerita Brambley tu. Jadi, baling dapat nombor 2, baling dapat nombor 2. Ha, itu dadu yang tidak adil. Dadu yang adil baling mungkin nombor 4, mungkin nombor 5. Jadi bayangkan satu kejadian kau baling, tak, dua baling. So, cikgu bayangkan saja. Sini ada dapat. Dadu pertama nombor 5. Dadu kedua nombor 4. Jadi itu kemungkinan. Tu balik lagi. Dadu pertama nombor 6. Dadu kedua nombor 6 juga. Tak boleh dapat nombor 7 sebab tak ada. Okey? Jadi itu ialah yang boleh berlaku. Jadi soalan nombor 1 ni adalah untuk melengkapkan apakah yang boleh berlaku. Boleh tak berlaku di mana dadu pertama nombor 1 dan dadu kedua pun nombor 1? Ya. Jadi kalau kita nak isi, okey, jadi yang ni cara isi tu 1 1. Okey, letaklah macam. Tu kemungkinan pertama. Iaitu ni dadu pertama nombor 1, dadu kedua nombor 1. Kemudian 1 2. Okey, dadu pertama nombor 1 dan dadu kedua nombor 2. Kemudian 1, 3, 1, 4, 1, 5, 1, 6. Okey? Itu bermula dengan 1. Boleh juga dadu pertama kamu dapat nombor 2. Dadu kedua nombor 1. Dan kemudian 2, 2, 2, 3, 2, 4, 2, 5, 2, 6. Kemudian kalau mungkin dadu yang pertama nombor 3. 3, 1, 3, 2, 3, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6. Dan 4, 1, 4, 2, 4, 3, 4, 4, 4, 5, 4, 6. 5-1, 5-2, 5-3, 5-4, 5-5, 5-6. 6-1, 6-2, 6-3, 6-4, 6-5, 6-6. Ini yang dipanggil sebagai kesudahan yang mungkin. Dalam bahasa Inggeris dia sample space. Okey. Jadi dia tanya nyatakan bilangan S. S itu adalah sample. Sample tu adalah maksudnya yang mungkin boleh berlaku. Yang boleh berlaku. Apa boleh berlaku? Boleh tak 1 3, 1 4, 1 7 boleh? Tak boleh kan? Tak ada. 1, 7 tak ada. 7 yang tak ada. 1 ada. Okey. Jadi, itu semua kamu bilanglah. Okey. Jadi, kamu bilang 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sini ada 6, 6, 6, 6. Jadi, untuk senang cerita, jika dadu pertama ada 6, ataupun yang pertama tu ada 6, yang kedua ada 6, kamu darabkan. 6 darab 6. Jadi, yang dia kata 36 tu, lah ni. Ini adalah 1. 1, 1 tu adalah 1. 1 pilihan. 1, 2 adalah satu lagi. Jadi ini 3 dan 4 dan seterusnya. Jadi kita kata untuk soalan B, berapa bilangan S sample space ialah 36. Okay, selain daripada kamu kira macam ni, kamu boleh jaga darab 6, darab 6. 36. Okay, C. Dia kata, tentusahkan konjektur rumus keberangkalian mendapat nombor ganjil dalam dadu pertama dan nombor perdana dalam dadu kedua
dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, jadi tentusahkan. Tentusahkan tu maknanya boleh tak berlaku. Rumus kebangkitan mendapat nombor ganjil dalam dadu pertama dan nombor perdana dalam dadu kedua. Ada tak? Yang pertama tu mesti dapat nombor ganjil, yang kedua adalah nombor perdana. Mari tengok. Ganjil, tapi ini bukan nombor perdana. Ganjil, ini nombor perdana. Yang pertama, okay, kita guna warna lain. Yang pertama adalah nombor ganjil, yang kedua nombor perdana. Okey, jadi mungkin kamu tak tahu pula itu nombor perdana itu apa. Jadi nombor perdana adalah nombor yang boleh dibahagi secara tepat dengan dirinya sendiri saja. Okey, dan satu. Contohnya, kenapa 11 adalah nombor perdana? Kerana 11 cuma boleh bagi secara tepat kalau 11 bahagi 1 dan 11 bagi 11. Cuba kau fikir 11 bahagi berapa dapat selain yang dapat jawapan dia tu tidak ada pecahan. Okey, cuma 1 dan 11 saja. Jadi kenapa 15 bukan nombor perdana? Sebab 15 boleh bagi 3. Dia boleh bahagi dengan nombor lain. 9 bukan nombor perdana kerana 9 boleh bagi 3. Dia boleh bagi dengan nombor lain selain pada 1 dan dirinya sendiri. Okey, jadi okay, kita tengok. Okey, jadi apakah nombor perdana? 2. Itu nombor perdana yang pertama. 2 dan 3 dan 5 dan 7 dan 11 dan 13 dan 17, 19 dan seterusnya. Kalau tak tahu, tanya budak form 1. Okey. Right. Atau dah belajar 6 sebenarnya. Okey, jadi yang kedua sini ialah okey, nombor ganjil dan nombor perdana. Nombor ganjil bukan nombor perdana, nombor ganjil dan nombor perdana di sini. Sini nombor ganjil dan bukan nombor perdana. Kemudian disebabkan dia gunakan perkataan dan, jika salah satu daripada syarat tidak dipenuhi, jangan pilih. Okey, macam contoh ni dia bermula dengan 2. Ni bukan nombor ganjil. Jadi semua ni bukan. Okey? Jadi yang ni semua bukan. Okey, jadi yang ini ada nombor ganjil tapi ini bukan nombor perdana sebab nombor perdana bermula dengan nombor 2. Nombor ganjil dan nombor perdana. Nombor ganjil dan nombor perdana. Yang pertama nombor ganjil, yang kedua nombor perdana. Okey, jadi semua ni bukanlah. Nombor ganjil dan nombor perdana. Ya, sini ada nombor ganjil dan nombor perdana di sini juga. Nombor ganjil dan nombor perdana. Okey, ada sini tak ada. Okey, jadi adakah ditanya, disuruh tanya dapatkan probability keberangkalian? Tentu sahkan conjecture rumus keberangkalian mendapat nombor ganjil dan nombor 2. Boleh dapat. So, apakah yang keberangkaliannya? Kita bilang. Okey, itu kalau ditanyalah. Tapi dalam kes ni nampaknya kita tak tanya pun. Jadi ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jadi jawapan di sini 8/36. Kita memudahkan dapat 4/18. Pemudahkan dapat 2/9. Itu jawapan kalau tanya untuk keberangkalian. Okey. Okey, cikgu tertinggal satu. Ada tinggal sini 3-3 nombor ganjil dan sini nombor perdana dah tertinggal. Okey, jadi dah jadi 8, jadi dah jadi 9. Dari 9, sifir 9, 1/4. Okey, alright. Assalamualaikum dan selamat pagi. Pagi ni cikgu akan tunjukkan bagaimana kita menjawab soalan daripada praktis kendiri 9.2B, soalan nombor 2. Okey, cikgu bacakan soalan dulu. Kamal memilih 2 biji guli secara rawak dari sebuah kotak yang mengandungi 4 biji guli merah, 3 biji guli kuning dan 1 biji guli hijau. Guli pertama dipulangkan ke dalam kotak sebelum guli kedua dipilih. Tentu sahkan konjektor rumus keberangkalian bahawa kedua-dua biji guli berwarna kuning dipilih dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okey, jadi pertamanya cikgu akan tunjukkan kamu bagaimanakah yang keadaan yang dikatakan sebagai kita mendapat
kedua-dua guli kuning tersebut. Tetapi kita akan buat sedikit eksperimen. Jadi disebabkan cikgu tak ada guli, cikgu cuma ada marker. Marker kuning pun tak ada pula. Jadi yang cikgu ada ialah marker merah. Pertamanya marker ni, cikgu dah tandakan di hujung sini ada one nombor satu. Merah nombor satu, merah nombor dua, merah nombor tiga dan merah nombor empat. Dan kemudian yang kuning cikgu gantikan dengan yang hitam. Yang hitam ni pun cikgu ada tandakan satu, dua, satu, dua dan tiga. Okay, jadi hitam nombor satu, hitam nombor dua dan hitam nombor tiga. Okay, nombor tiga. Okay, dan kemudian guli hijau satu kita tak payah tandakan apa-apa. Jadi bagaimana kita nak buat eksperimen ni? Maknanya kamu tengok benda ni dan kemudian kamu gole-gole-gole-gole. Okay, dan kamu ambil saja apa-apa yang kamu nak. Jadi kita ambil, apa kita dapat? Kita dapat hitam nombor dua. Okay, jadi lepas tu nak suruh buat apa? Adakah kita letak tepi? Jadi untuk keberangkalan penting nak tahu tu, letak tepi ke letak balik? Letak balik. Dan kemudian kacau-kacau-kacau dan cuba lagi. Oh, jadi sekarang ni merah nombor dua pula. Okay, jadi disebabkan soalan ni tanya adalah dia suruh letakkan semua, senaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okay, jadi cikgu kurang faham kesudahan yang mungkin itu untuk sample space ke ataupun untuk kuning sahaja. Okay, jadi kalau semua sekali ni 2, 4, 6, 8 ni agak banyak juga. Okay, jadi kita nak senaraikan apa? Cikgu senaraikan yang, okay, jadi macam mana nak buat dia? Okay, jadi kita senaraikan yang kuning sahajalah. Okay, jadi yang kuning saja tu diwakili oleh yang hitam. Okay, bagaimana kita boleh mendapat hitam kali pertama dan hitam yang kedua? Dengan syarat kita letakkan kembali. Okay, jadi kita juga kena tahu jumlah sample space tersebut, iaitu per berapa. Per berapa bawah ni nak letak berapa? Iaitu kita kena letak 8 darab 8. Macam mana kita tahu 8 darab 8? Sebab di sini ada 8 dan bila kita dapat yang satu, kita pulangkan kembali. Jadi bawah tu ada boleh kata 64. Nah, itu yang sebab cikgu rasa macam tak sanggup nak menyenaraikan semua yang mungkin berlaku. Okey. Jadi macam tu kamu boleh dapat bawah ni. Jadi bagaimana kita nak senaraikan yang kita katakan dapat semua kuning, kedua-duanya kuning? Iaitu contohnya ada sebabkan cikgu nak tunjukkan kamu, jadi cikgu terpaksa tengok. Okey. Iaitu kuning sebenarnya hitam. Okey, kuning nombor 3. Dan tak boleh. Dan oh, kuning nombor 3 lagi. Ah, itu satu-satu kemungkinan yang boleh berlaku. Apa lagi? Kuning warna nombor 1 dengan kuning warna nombor 3. Okey, jadi itu antaranya. Jadi kalau kita senaraikan kuning yang pertama dan kuning yang kedua, jadi kita tengok di sini, ini untuk kuning saja yang cikgu senaraikan ni, iaitu cubaan pertama kuning, jadi K1, K2 dan K3. Jadi kemudian cubaan 2, iaitu di sini pun K1, K2 dan K3. Jadi yang mungkin kita dapat yang kuning kedua-duanya, mungkin yang pertama kita dapat K1, yang kali kedua pun dapat K1 juga. Okey, lepas tu kita mungkin juga dapat K1
dengan K2 dan kemudian K1 dan K3. Lepas tu mungkin juga yang kali pertama kita dapat K nombor 2 dan yang kedua kita dapat K warna nombor 1. Dan kemudian kalau K2 dan K2 dan juga kalau pertama ialah K2, yang kedua ialah K3. Jadi di sini ialah K3, mula-mula kita dapat K3, yang kedua kita dapat K1, yang pertama kita dapat K3, yang kedua kita dapat K2, dan yang pertama kita dapat K3, yang ketiga kita dapat K3. Okey. Jadi seperti yang kita tahu tadi bahawa jadi di sini kita bilang 1 2 3 ada 9 semua sekali. Jadi untuk keberangkalian untuk soalan ini adalah 9/64. Atau mana 64 tu iaitu 9 daripada 8 darab 8. Okey. Jadi macam mana kita tahu 8 darab 8 tu sebab kita ada 8 barangan semuanya. Kalau untuk cubaan pertama kita dapat dari kalau kita buat pengiraan, okey, jadi ini cara pertama. Sebab ini secara senarai. Untuk soalan ini kamu kena senaraikan. Tapi bila kamu dah faham itu, mungkin next time kamu tak perlu lagi senaraikan. Mungkin kalau soalan tu tak perlu kamu senaraikan, kamu buat macam ni, iaitu ada berapa warna kuning untuk cubaan pertama? Ada berapa warna kuning? Di situ kamu tengok guli yang berwarna hitam di dalam ni untuk mewakili kuning ada berapa? 1 2 3. Okey, ada 3 yang kuning daripada 8. Itu untuk cubaan pertama. Jadi untuk cubaan kedua, kuning yang cikgu dah ambil tadi tu letak balik. So ada berapa guli warna kuning di dalam ini? Masih ada 3. Okey. Daripada berapa? Daripada 8. Okey, jadi dah kena dapat 3 darab 3 dapat 9, 8 darab 8 64. Okey. Assalamualaikum. Assalamualaikum dan selamat berjumpa lagi. Pagi ni cikgu nak cuba membuat soalan daripada praktis kendiri 9.2B iaitu Mathematics tingkatan 4, soalan nombor 3. Okey, nombor 3 ni dah habis. Soalan nombor 3. Jadi cikgu baca soalan. Kotak A mengandungi sekeping kad berwarna merah dan 2 keping kad berwarna kuning. Kotak B mengandungi 3 keping kad berwarna merah dan sekeping kad berwarna kuning. Fauziah memilih sekeping kad dari kotak A dan kotak B masing-masing. Tentu sahkan konjektur rumus keberangkalian Fauziah mendapat 2 keping kad kuning dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin. Okay. Jadi cikgu ada 2 kotak di sini. Kotak A. Okay. Disebabkan cikgu sebenarnya tak ada warna kuning, cikgu letak di sini adalah dalam ni adalah 1 keping kad berwarna merah dan 2 keping marker berwarna berwarna hitam untuk menggantikan yang berwarna kuning. 1 merah dan 2 kuning. Okay. Warna hitam jadi kuning. Letak dalam kotak. Dan kemudian kotak B mengandungi 3 keping kad warna merah. Cikgu ada 3 kad warna merah dan sekeping kad warna kuning. Sekali lagi, cikgu ada semua marker berwarna merah dan hitam je. Jadi ini adalah kuning. Okay. Jadi bagaimana kita nak kata, dia kata tentu sahkan konjektur rumus keberangkalian Fauziah mendapat 2 keping kad kuning. Okey, 2 keping kad kuning, iaitu yang pertama ambil dari kotak A, yang kedua ambil dari kotak B. Boleh tak kita dapat kedua-duanya kuning? So dalam kes kita ni kedua-duanya hitam, iaitu okey,
Jadi sebabkan tunjukkan bagaimana keadaan dapat tu, jadi cikgu kena intai ke dalam kotak tu untuk tunjukkan deng-deng dapat warna kuning. Tapi sebenarnya macam contoh-contohnya kena gede-gede-gede atau oh kuning. Right. Dan yang kedua, gede-gede pula kuning lagi. Okay. Right. Jadi disebabkan dalam kes ini kita tak ada banyak sangat, jadi cikgu akan senaraikan semua yang boleh berlaku. Okey. Semua yang boleh berlaku tu ialah yang dikatakan sebagai sample space. Jadi untuk yang ini daripada kotak A, kotak A, apa kotak A kita ada? Kita ada satu merah. Merah nombor satu, merah-merah saja, dan kemudian kuning satu dan kuning dua. Daripada kotak B, kita boleh dapat merah satu, merah dua, merah tiga dan kuning. Jadi kita senaraikan. Cubaan pertama yang mungkin ialah mungkin kita dapat daripada kotak A yang berwarna merah. Kotak kedua dapat merah satu. Jadi kedua-duanya merah. Tak penting merah satu atau merah dua atau merah tiga. Kalau cikgu nak tandakan sebagai mungkin ini sebagai merah satu, bahawa kita mungkin dapat daripada kotak B itu mungkin merah nombor satu, mungkin merah nombor dua atau mungkin merah nombor tiga. Jadi yang kedua merah dengan merah dua daripada kotak B, yang ini daripada kotak A, yang ini daripada kotak B. Daripada kotak A dan merah tiga daripada kotak B. Jadi yang di sini yang dipanggil sebagai kedua-duanya merah. Okey, dan kemudian akhir sekali kita mungkin dapat merah dan dapat kuning. Okey, merah daripada kotak pertama dan kuning daripada kotak ke dua. Dan kemudian kita mungkin dapat kuning satu daripada kotak A dan dapat M satu atau merah satu daripada kotak B dan K satu daripada ni, kemudian M dua dan juga K satu M tiga atau K satu K daripada kotak B. Kemudian kita ada K2 dan dapat M1, K2 dan M2, K2 dan M3 atau K2 dan K. Alright, so dalam kes ini ada tak memenuhi syarat yang diberikan di sini? Iaitu tentu sahkan conjecture rumus keberangkalian Fauzah mendapat dua keping kad kuning. Iaitu yang pertama adalah kad berwarna kuning dan yang kedua juga berwarna kuning. Jadi merah-merah, merah-merah, pertama merah, yang kedua kuning. Tak ada. So baris ini tak ada. Yang di sini pun hampir tak ada. Oh, tapi yang ini ada. Ni. Yang ini yang pertama dapat kuning, yang kedua pun dapat kuning. Jadi kedua-duanya kuning dan di sini pun yang itu juga tak ada lagi yang lain. Okey, jadi kalau kita mengikut soalan ni sebab kita dah senaraikan, jadi keberangkalian biasanya tulis dalam bahasa Inggeris probability untuk X ialah keberangkalian mendapat dua kuning itu adalah dua daripada daripada berapa? Bilang 2, 4, 8, 12. 2 daripada 12. Iaitu kita kena pemudahkan, kita dapat 1 per 6. Itu secara penyenaraian. Jadi kalau soalan itu tidak memerlukan kamu untuk menyenaraikan, mari kita tengok bagaimana kita nak buat. Kita dapat pertama yang kuning, yang kedua yang kuning secara pengiraan. Jadi kita kata PX pertama yang kuning ada berapa? Okey, kotak kotak A. Kita ambil daripada kotak A. Ada berapa yang kuning? Ada 2.
2 daripada 3. Okey, jadi ada 2 kuning daripada 3. Jadi 2/3. Lepas tu darab dengan ada berapa kuning dalam kotak B? Berapa kuning dalam kotak B? Ada 1 daripada 4. Okey? Jadi cikgu ulang balik. Ni 2 daripada kotak A ada 2 kuning daripada 3. Dan kemudian daripada kotak B ada 1 kuning daripada 4. Dan kamu tekan kalkulator saja, 2/3 darab 1/4. Kalau tekan kalkulator, terus akan dapat 1/6. Kalau kita tak tekan kalkulator, kita boleh potong-potong dulu. 1 bagi 2 dapat 1, bagi 2 dapat 2. Jadi 1 darab 1 ialah 1, 3 darab 2 ialah 6. Jadi itu jawapan untuk soalan ini. Assalamualaikum.